吉打州怀疑有人非法开采稀土的争议继续发酵。首相纳杜斯里安华今天表示，吉打看守大臣纳杜斯里沙努西不应该以他在去年跟吉打苏丹的会面来模糊有关非法开采州内稀土元素的指控。安华强调，当时的会面只是礼节性的拜会，并不涉及任何商业活动。Isu RII ini jangan dialih, iaitu curi nadir bumi. Beri kelulusan kepada syarikat China tanpa kebenaran. Maknanya, itu isu dia. Isu dia, saya tak mahu dilah lebih banyak sebab itu melibatkan Sultan Kedah. Pertemuan saya dengan sahabat saya dengan Sultan Kedah di istana. Dia tak ada kaitan dengan perniagaan dalam bidang itu, tidak.安华今天出席2023年商业化年度峰会之后指出，当时和印尼投资者会见吉打苏丹只是礼节性的拜会。吉打看守大臣沙努西早前反击内长塞夫丁的追击，揭发安华曾经带着一名印尼籍大亨到吉打申请开采稀土矿物，对方还曾向他献艺赠送数百头牛只作为宰牲品，不过被他拒绝了。